secara khusus yang pertama tahniah pahala kepada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi وسلم اللهم صل على سيدنا إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إليه أستغفر الله العظيم الذي الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي الحي القيوم وأتوب إليه من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله
benda yang kau ini tinggal katanya. Semoga tambah rahmat, tambah nikmat di dalam kuburan dan dijadikan kuburan almarhum sebuah taman daripada taman surga dan dijadikan sebuah lubang daripada lubang neraka. Mengalah lahat nilai baru bertempat nanti di hadapan tu yang belum sabar balik ya akan lagi bumi bakalan dua balik. Kuah hati berbuah anak tua tidak ada trip panjangan tri atau ikan bulu kaji. Alhamdulillah tadi acara Kanduri Marmo Wali Muda ke 7 malamnya ke selesai di berkat kerjasama santri, keluarga dan Dewan Guru. Alhamdulillah berjalan dengan lancar. Mudah-mudahan Allah berikan pahala kepada keluarga dan almarhum, juga kepada yang memandu mendapatkan manfaatnya.